warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Ashraf Isad, nombor matrik 282341, mewakili kumpulan 11 akan menerangkan mengenai proses dan kaedah kumpulan kami melaksanakan tugasan kumpulan untuk subjek ini, di mana kumpulan kami memilih tema falsafah alam sekitar, iaitu mengenai punca dan penyelesaian isu tanah runtuh, kajian kes tanah runtuh Kemensah Height. Sebelum saya menerangkan lebih lanjut mengenai tugasan ini, saya ingin memperkenalkan ahli kumpulan kami. Kumpulan kami iaitu kumpulan 11 terdiri daripada 8 orang. Ia diketuai oleh Encik Muhammad Syukur Sariat 282329, Encik Muhammad Hisham Zakaria 282301, Encik Muhammad Firdaus Mat Saad 282343, Encik Muhammad Ikram Hassan 282380, Encik Mustafa Kamal Zakaria 282406, Encik Nur Ashikin Rahim 282437, Encik Ahmad Kamalul Yakin 282117 dan saya Muhammad Ashraf Isak 282341. Pada 17 September 2021, seramai 28 keluarga yang menetap di 19 buah kediaman di Jalan Kemensah Heights diarahkan untuk mengosongkan kediaman mereka selepas berlaku kejadian tanah runtuh di kawasan rumah mereka. Menurut maklumat awal dari Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, ia berlaku akibat pergerakan aliran air bawah tanah selepas hujan lebat di kawasan itu yang menyebabkan struktur tanah menggelosor sehingga menyekat aliran sungai di bawah bukit daripada terus mengalir. Ini seterusnya menyebabkan kejadian tanah runtuh berlaku. Sebelum menghasilkan satu laporan bertulis yang lengkap, satu perbincangan secara dalam talian melalui aplikasi Zoom telah dilakukan antara ahli kumpulan kami untuk menentukan proses, tata cara, kaedah yang bersesuaian untuk melakukan kajian ini. Selain itu, kami turut melakukan perjumpaan secara bersemuka bagi membincangkan secara lebih terperinci mengenai perancangan kumpulan untuk tujuan kajian ini. Berikut merupakan perancangan kami hasil daripada perbincangan yang dilakukan. Dan lalu bersedua. Kita sampai di kawasan kejadian tanah runtuh di perbatasan kawasan sungai yang berada langsung tempat tanah runtuh di perbatasan kita boleh tengok di atas tu. Kawasan kanvas biru tu merupakan rumah-rumah yang terdijak teruk lah akibat kejadian tanah runtuh ni, menyebabkan beberapa buah rumah. Dan pada hari kejadian pada bulan September itu, penduduk di kawasan yang terlibat ni dipindahkan lah untuk keselamatan mereka. Jadi kita dapat saksikan kerja-kerja pelebaran sungai dia berjalankan kini, masih lagi berjalankan sehingga kini untuk melebarkan kawasan sungai ini bagi memastikan aliran sungai berjalan dengan lancar lah dekat kawasan ini, seterusnya mengelakkan yang kejadian tanah runtuh berlaku. Thank you.
Untuk melaksanakan kajian ini, kami turut berhadapan dengan beberapa cabaran dan masalah yang perlu ditangani untuk menjayakan kajian ini. Kami menggariskan tiga masalah utama. Yang pertama iaitu kekurangan sumber maklumat. Kedua, sesi interview bersama pihak berkepentingan tidak dapat dilakukan. Dan yang ketiga, kekangan masa oleh ahli-ahli. Untuk cara-cara menangani masalah ini, kami telah menggariskan beberapa kaedah penyelesaian. Yang pertama adalah memperbagaikan sumber maklumat yang dikumpul melalui internet. Kaedah ini dilakukan sama ada dengan mengumpulkan maklumat menerusi siaran media cetak maupun media elektronik. Di samping itu juga, kami juga mencari artikel-artikel yang berkaitan yang mempunyai kaitan dengan isu ini yang boleh dijadikan rujukan. Yang kedua adalah respon pihak berkepentingan. Kami ambil melalui sesi sidang media sedia ada, di mana mereka sebelum ini ketika kejadian tersebut berlangsung ada melakukan beberapa sesi sidang media yang menerangkan mengenai kejadian tersebut. Dan yang ketiga, masalah kekangan masa ahli-ahli, kami juga melakukan perbincangan secara hybrid, iaitu secara dalam talian dan bersemuka bagi memudahkan perbincangan dengan semua ahli. Maknanya, ahli yang berkelapangan, kami akan buat perjumpaan secara bersemuka. Manakala bagi ahli-ahli yang mempunyai kekangan waktu bekerja, kami akan buat perbincangan secara dalam talian.